Hello, kids. Panda. Panda. Horse. Horse. Rhinoceros. Rhinoceros. Frog. Frog. Yellow bee. Yellow bee. Crab. Crab. Cupfish. Cupfish. Almond dinosaur. Almond dinosaur. Bat. Bat. Eggmadai lizard. Eggmadai lizard. Whale. Whale. Crocodile. Crocodile. Tortoise. Tortoise. Mute swan. Mute swan. Dolphin. Dolphin. Beetle. Beetle. Clownfish. Clownfish. Ladybug. Ladybug. Walrus. Walrus. Snake. Snake. Lobster. Lobster. Cock. Cock. Scorpion. Scorpion. Thanks for watching.